Jangan tanya apa sumbangan negara kepada kita tapi tanya apa sumbangan kita kepada negara itu kata-kata yang saya ingat sampai bila-bila. Terima kasih Encik Noh Muhammad Syakir Hamid daripada UPM. Um sebenarnya perpaduan em um, memang penting pada zaman kini kerana kita adalah keluarga kita adalah uh, negara Malaysia yang pastinya pelbagai kaum, pelbagai agama dan um, saya teringat konsep Malaysia Madani yang ditekankan oleh Perdana Menteri... ...Datuk Sri Anwar Ibrahim dan pasti kita akan bawakan kepada hari ini juga. Membentuk um, mahasiswa Madani bersama dengan Dr. Iskandar Abdullah... ...Pengarah Pusat Kebeli Pasaran Graduan dan Kerjaya PKGK... ...Universiti Melayu UM. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam, Syai. Doktor, tadi kalau kita dengar kata-kata uh, daripada Encik Noor... ...daripada UM tadi berkenaan dengan berpaduan. Sebenarnya um, melahirkan satu masyarakat yang bersatu padu itu... Um, ...daripada Merdeka sampai ke sini masih lagi menjadi isu. Uh, tapi kita nak uh, kupas berkenaan dengan, dengan, dengan berkenaan dengan mahasiswa Madani khususnya hmm. secara awalnya, mukadimahnya apa yang kita boleh kongsikan konsep Malaysia Madani itu sendiri. Okay. terima kasih Syai. Hmm. Uh, konsep yang diperkenalkan oleh uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 19 Januari melihat kepada Madani Malaysia uh, merupakan satu konsep yang baru hmm. yang masih lagi uh, fresh from the oven orang kata. Hmm. Jadi uh, bila kita memperkenalkan mahasiswa Madani ini, kita melihat kepada semangat perpaduan antara uh, mahasiswa yang ada berbilang kaum, berbagai agama di dalam satu kampus. Mm -hmm. Dan juga kita melihat kepada uh, etika, uh, adab, uh, kesejahteraan antara mahasiswa, mm -hmm. kesejahteraan mahasiswa di dalam kampus mm -hmm. dan juga kita melihat kepada nilai-nilai uh, uh, etika dan juga ihsan dia di, di pada mahasiswa. Mm -hmm. Jadi kalau kita ikutkan um, Sebenarnya Malaysia Madani ini Satu konsep yang baru Tapi hasrat matlamatnya juga sama Seperti dahulu kala um, Apa sebenarnya lopong yang berada di universiti Di kampus mungkin Sehingga kita nak membentuk mahasiswa Madani ini sendiri uh, Apa kurangnya Mahasiswa yang dulu dengan yang sekarang Mahasiswa dulu uh, Of course kita tidak uh, terikat telah, Ataupun tidak ter, ter banyak Dengan digitalisasi mm -hmm. uh, Dan juga transformasi digital Uh, maknanya zaman saya uh, mungkin kita lebih kepada uh, pen and papers. Hmm. So pada zaman sekarang uh, lebih daripada tahun 90-an 90 dan juga tahun 2000 ni kita lebih kepada digital transformasi. Hmm. Maknanya uh, mahasiswa dan juga even kita sendiri pun um, lebih erat dengan telefon banding dengan pen and papers <coughs> dan juga uh, menyebabkan kita lebih ataupun kurang berinteraksi antara maknanya human interaction tu semakin kuranglah. -hmm. Sebenarnya membangunkan tanah air yang lebih mampan, makmur serta berteraskan um, daya cipta nilai hormat keyakinan dan ihsan di mana kita sekarang ini pun um, keterangkuman dan kesesamaan menjadi teras utama dalam sebuah negara Malaysia. Jadi apa antara elemen-elemen penting yang perlu ataupun wajar kita praktikkan bagi melahirkan generasi mahasiswa madani ini, Doktor? Kalau kita nak melihat kepada elemen-elemen yang perlu kita ada dalam seseorang mahasiswa, sebenarnya banyak, Syai. Uh, kita berlandaskan uh, daripada mahasiswa madani ini, kalau kita tengok pada enam elemen yang ada, kita melihat terutamanya kepada daya cipta, uh, hormat, which is uh, adab, ihsan, uh, kita melihat kepada empati, uh, dan juga keyakinan, uh, which is uh, elemen yang penting yang perlu kita praktikkan pada seseorang mahasiswa. Hmm. Jadi, kalau kita melihat uh, kepada UM, uh UM ni melihat kepada elemen teras seperti poise which is the p for passion, one is for oneness, uh i is for integrity, uh s is for sincerity hmm. dan juga e is for empathy. Jadi uh elemen yang ada di UM dan juga kita uh tahu daripada madani ni lebih kurang sama. Jadi uh hmm. tidak salah untuk kita ...mengambil kira dan juga mengambil catna... ...apa yang telah disampaikan oleh uh, Yamak Bumat Perdana Menteri. Mm -hmm. Jadi uh, elemen ini penting sebab kita ingin melahirkan... ...mahasiswa yang dinamik dan juga holistik. Mm. Kenapa? Sebab kita nak melahirkan uh, mahasiswa yang boleh memacu negara... ...untuk jadi lebih maju. Mm -hmm. uh, dalam masa yang sama, kita nak juga uh, mahasiswa itu bersifat... Uh, ...mempunyai atribut seperti kepimpinan, uh, sifat bekerjasama... Uh, komunikasi dan juga kreativiti uh, supaya elemen-elemen uh, ini uh, mampu melonjakkan dan juga mampu memberi impak kepada graduan kita hmm. uh, untuk uh, di alam pekerjaan. Hmm. Jadi uh, dalam masa yang sama kita juga harus ingat bahawa mahasiswa sekarang merupakan agent of change hmm. kepada negara in terms of socio ekonomi uh, dan juga sebagai pemimpin akan datang. Uh, jadi mereka inilah orang-orang yang penting uh, untuk memacu negara pada masa akan datang nanti. Hmm. Tak lahirnya seorang pelajar, graduan yang holistik tanpa pensyarah yang terbilang pada masa kini. Tapi kita nak tahu juga apa antara cabaran utama terutamanya pensyarah, pendidik di universiti untuk mengangkat martabat nilai mahasiswa sesuai dengan konsep mahasiswa mahasiswa madani saya secara peribadi ataupun secara holistik orang kata dalam UM mungkin kita boleh sembang in terms of uh, uh, perasaan sebagai seorang pendidiklah di dalam hmm. UM secara puratanya purata. Pukul kita rata. kena buat slot satu jam, doktor. Uh, so kita <laughs> tak kita ringkaskan. Uh -huh. uh, jadi uh, banyak dia punya cabaran dia in terms of uh, sebagai uh, pendidik ni kita nak melihat kepada pelajar yang sekarang in terms of dia punya hak seorang pelajar, mm -hmm. hak bersuara sebagai seorang mahasiswa, mm -hmm. ketelibatan mahasiswa di dalam program-program akademik dan juga kurikulum di dalam universiti. Okey. Um critical thinking dan juga problem solving skills mm -hmm. yang perlu ada di dalam mahasiswa which is mm -hmm. uh, at the moment kita masih lagi uh, tidak nampak yang skill-skill ni ada di dalam mahasiswa. Mm -hmm. Um masalah yang komunikasi adalah muka merupakan masalah paling mm -hmm. penting... Heem. Lah. Mm -hmm. Uh, contoh saya bagi uh, cara mahasiswa menghantar email, okay? Uh, cara menghantar surat dan juga cara berhubung dengan pegawai-pegawai dan juga uh, uh, sebagai uh, lecturer di di universiti. Mm, skill juga tu kan? Skill juga itu skill penting sebab by the end of the day dia akan menjadi seorang pekerja betul. Uh, jadi saya rasa ini pun merupakan salah satu feedback daripada industri mm -hmm. bahawa pelajar yang pergi ke latihan industri contohnya mm -hmm. mempunyai teori yang bagus, tapi ah. Komunikasi skill yang kurang betul. So dalam masa yang sama juga kita menghadapi cabaran in terms of media sosial lah. Mm -hmm. So media sosial ni amat memberi impact yang besar kepada mahasiswa dan juga kepada universiti dan juga kepada uh, kementerian itself. Mm -hmm. um, macam biasa tadi good grades uh, but uh, low in skills in terms of soft skills mm -hmm. dan juga psychological capital mm -hmm. sebenarnya um, psychological capital, capital ni melihatkan kepada uh, grit resilience. Uh, dan juga macam-macam lagi lah. Tidak lupa juga kepada integriti. Ah, baik. Sebenarnya uh, saya nak korek lebih berkenaan dengan kurikulum-kurikulum tapi itu slot depan ni Dr. Rozita dah tunggu kat luar. Very, very <laughs> good. Nanti saya ambil talking point daripada Dr. Rozita Magarok tegang. Jadi uh, kita ada slot uh, kurikulum nanti kita akan uh, bahaskan dengan tetamu lepas ni tapi um, macam apa yang uh, doktor katakan tadi kepada kami semua um, mereka perlu ada skill dan mereka perlu ada kemahiran lain untuk bergelar graduan yang holistik. Jadi um, sepanjang selama ini, apa lopongnya, mana gagalnya sehingga tidak melahirkan graduan yang holistik, yang mampu kita kata mungkin 100% mencapai kepada mahasiswa madani ini? Soalan yang baik. Uh, sebab kalau kita uh, ikutkan di pengalaman saya lah secara personal di pusat kebolehpasaran graduan dan kejayaan, Uh, dan juga sebagai seorang pesara mm -hmm. uh, ketidibatan pelajar uh, in terms of akademik mm -hmm. dan juga kurikulum tu sangat kurang sama ada program yang kita anjurkan kurang uh, kurang menarik. Mm -hmm ataupun insentif tu tak ada untuk mahasiswa. Hmm, satu hal juga tu kan. Hmm, satu hal juga. <laughs> Jadi uh, kita cuba yang terbaiklah untuk hmm. kita uh, membantu pelajar in terms of dia punya pembangunan kejaya, pembangunan akademik dan juga pembangunan kebajikan. Hmm, betul. Saya rasa ini pun satu cabaran juga eh ya, sebab kalau kita nak menarik minat itu pertamanya kita kena lihat daripada digitalisasi dia sendiri, adakah mendepati kehendak mahasiswa itu sendiri. Kadang-kadang ada yang program tersebut cukup hebat, input ini cukup hebat dah. Cuma mungkin mahasiswa itu kurang menarik, kurang menarik sebab tidak kena dengan jiwa mereka yang penuh dengan digital. Um, itu antara yang uh, kita boleh katakan pendekatan-pendekatan yang uh, berhasil daripada universiti. Namun ada pendekatan yang daripada pensyarah kepada pelajar sendiri. Uh, pendekatan uh, saya rasa apa yang kita boleh buat mm. kalau kita ikutkan zaman zaman saya mungkin zaman fantasy dengan versus reality tu kita kena uh, take note juga. Mm -hmm. uh, kalau kita ni pada zaman saya lebih kepada conventional matters oh. ataupun conventional approach. Okay. Maknanya kita lebih suka kepada human interaction dan mm -hmm. juga tidak melibatkan media sosial. Mm hmm. Tapi bila kita secara realitinya kita harus tengok pada trend semasa. Maknanya trend semasa ni um lebih kepada penggunaan media sosial seperti TikTok, Instagram, ah um, maknanya mahasiswa lebih suka kepada platform media macam tu. Baik. Okey. Banyak lagi saya nak tanya uh, Dr Iskandar tapi kita nak berehat seketika. <laughs> Jangan ke mana kita akan kembali selepas 6 dan dance IPT.